Okay. Ini 4:11 minit petang. So, konon tak nak keluar sebab terlalu sejuk. Tapi, terperasan pula ada snowflakes. See? Nampak tak? Ni stocking. Sebab glove tak ada. I wear socks instead of glove. Did you guys see that? The flakes? Tak nampak eh? Sebab dia dengan angin lah. Ada mak sejuk lah. Where? Snowflakes! Tu. Satu sebiji. dua biji. Nampak tak tu yang macam bintang tu? Sekejap eh. itu banyak sikit. Sekejap eh. At last. Snowflakes is here. Tapi sejuk gila shoot. Bibi dah tak rasa apa dah. Did you guys see? Aduh mak sejuk. Wow, so beautiful. Tapi tak tahan lah, sejuk. Ni lama sikit boleh tahan sebab pakai stocking kat tangan. Wah. Oi. Bibi dah tak rasa apa dah. I need to get inside. So, 2 minit 40 saat. Jadilah. Okay. Tak nak pula dia safe.